Halo Malaysia, terima kasih karena memilih channel ini untuk mendapatkan berita terkini dan isu-isu semasa setiap hari. Sebelum kita mulakan, sila pertimbangkan untuk menekan butang subscribe, like, dan share. Aktifkan juga lonceng notification agar Anda tidak ketinggalan dengan video-video terkini daripada channel ini. Selamat petang, salam sejahtera. Berita terkini dipetik daripada malaysiadeadline.com. Rina, mana RUU Akta Gangguan Seksual? Datu Seri Rina Harun dan Tan Sri Muhyiddin Yassin perlu bertanggung jawab penuh dalam isu parent shaming kerana RUU Akta Gangguan Seksual tidak dibentangkan di Parlimen. Pengurusi Biro Guaman dan Pembangunan Komuniti Wanita PKR, Fadlina Sidik berkata kenyataan Rina yang memandang serius isu ini sukar diterima kerana pelajar perempuan yang terdedah kepada gangguan seksual kini tidak dapat dilindungi di bawah mana-mana akta akibat kelewatan pembentangan RUU Akta Gangguan Seksual. Beliau berkata akta ini memberi impak yang besar dan sasaran perlindungan juga inklusif merangkumi semua peringkat masyarakat. Yang lebih menyedihkan ialah apabila Muhyiddin enggan menasihati Yang di-Pertuan Agung untuk memanggil Parlimen bersidang walaupun Tuanku telah menyampaikan tita nasihat bahwa Parlimen boleh bersidang ketika darurat berkuat kuasa dan hampir semua ahli Parlimen telah menerima vaksin COVID-19, kata beliau dalam kenyataan. Sekian berita, sila layari Malaysia Deadline untuk mendapatkan berita yang lengkap. Kita jumpa lagi di berita seterusnya. Selamat petang, salam sejahtera.